Johor. Sekarang saya jemput yang berhormat Tumpat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa salatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tuan yang dipertua, saya mengucapkan terima kasih di atas peluang yang diberikan kepada saya untuk sama-sama mengambil bahagian dalam membahaskan usul menjunjung titah menjunjung kasih titah ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong yang telah dititahkan dua hari lalu iaitu pada 13 September 2021 pada majlis pembukaan penggal keempat parlimen ke-14 yang menyentuh pelbagai perkara penting demi kemakmuran dan kesejahteraan rakyat Malaysia yang berada di bawah naungan baginda. Sesungguhnya keprihatinan yang ditunjukkan oleh Baginda sepanjang negara dilanda wabak pandemik COVID-19 adalah satu contoh tauladan yang sangat baik kepada rakyat jelata. Inilah satu kata-kata yang selalu disebut rakyat dan raja berpisah tiada. Semoga Baginda yang di Pertuan Agung dan Tuanku Permaisuri akan terus mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan sentiasa diberikan kesihatan yang baik untuk terus memayungi rakyat seluruhnya. Tuan yang dipertua, kita memahami bahawa negara menghadapi sebuah peperangan melawan wabak yang telah memakan masa hampir dua tahun. Ramai yang telah kehilangan insan yang tersayang, pergi tanpa sempat diucapkan selamat tinggal. Ahli keluarga, rakan taulan dan jiran tetangga telah dijemput ilahi berasbabkan virus yang kita sendiri tidak dapat lihat dengan mata kasar. Tidak kurang juga mereka yang hilang punca pendapatan. Perniagaan yang terpaksa ditutup, ada yang dibuang kerja dan sebagainya. Inilah peritnya yang terpaksa dibayar dengan sebuah peperangan melawan virus COVID-19. Dalam tempo yang sama juga negara menyaksikan peralihan tampuk pemerintahan ia berlaku ketika negara berada di ambang pandemik dan sekali lagi berulang ketika negara semakin menghampiri kejayaan melawan pandemik Covid-19 ini. Kita perlu yakin bahawa sinar cahaya di hujung terowong semakin jelas. Dengan kadar vaksinasi yang tinggi ketika ini, insya-Allah tidak mustahil kita akan dapat beralih ke fasa endemik dan seterusnya kembali ke fasa pra-pandemik. Di sini saya ingin terlebih dahulu mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah kepada yang amat berhormat dari Bera Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di atas pelantikan sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-9. Demikian ucapan tahniah saya kepada ahli-ahli parlimen yang terpilih yang dilantik sebagai anggota pentadbiran baik sebagai menteri maupun sebagai timbalan-timbalan menteri. Tuan yang dipertua, meneruskan ucapan saya ini, kita juga tidak harus lupa bagaimana tempoh yang sangat singkat, lebih kurang setahun enam bulan, Kerajaan Perikatan Nasional Pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin berjaya memimpin negara dengan baik menghadapi episod paling kritikal negara berhadapan dengan pandemik COVID-19 dan juga krisis politik dan krisis ekonomi. Tahniah dan terima kasih kepada yang berhormat paguh berserta barisan kabinetnya di atas pencapaian yang hebat mengambil kira suasana yang sangat menyukarkan ini. Dalam suasana sukar ini, Kerajaan Perikatan Nasional telah terus komited memimpin menyediakan pelbagai dasar dan polisi bagi memastikan negara dapat bertahan dalam situasi yang genting bermula sejak Mac 2020 sehingga Ogos 2021. Dalam mendepani strategi akhir atau exit plan daripada ke kemelut pandemik, pelan pemulihan negara telah diperkenalkan sebagai kunci utama bagi membuka pintu ke fasa endemik iaitu fasa kita hidup bersama ataupun coexist dengan virus COVID-19. Fasa endemik adalah soft landing sebelum kita kembali ke era pra-pandemik insya-Allah. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala segera mengangkat wabak ini daripada bumi Malaysia. Beberapa strategi telah dirangka dengan langkah-langkah drastik mengikut lunas-lunas perundangan. Program-program saringan besar-besaran yang dilaksanakan bagi memastikan proses trace, track and isolate dilakukan secara terancang dan strategi utama kerajaan dalam tempoh ini tertumpu kepada program vaksinasi di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK, dalam soal vaksinasi di Malaysia, kreditnya sewajar kredit sewajarnya diberikan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, JKJAV termasuk juga Protect Health dan Berhad yang bertungkus lumus sejak daripada awal bagi memastikan program vaksinasi negara berjalan dengan lancar. Kadar vaksinasi negara berada pada momentum yang terbaik ketika ini dengan kadar populasi dewasa yang menerima vaksin lengkap menghampiri 80%. Berdasarkan unjuran KKM dalam laman web COVID Now, dalam tempoh kurang daripada 10 hari lagi, kita akan mencapai sasaran 80% dewasa menerima vaksinasi lengkap Manakala dalam tempoh sebulan, insya Allah kita akan mencapai 100% populasi dewasa menerima dos lengkap. Ini merupakan kejayaan yang penting dan sewajarnya diwar-warkan kepada semua rakyat di negara ini. Sekaligus memberikan harapan bahawa tidak lama lagi negara akan berada di fasa endemik seterusnya ke fasa pra-pandemik. Inilah sebuah kejayaan yang diimpikan oleh rakyat. Meskipun di sebalik cemuhan golongan yang tidak pernah mahu mengerti dengan melemparkan pelbagai tomahan bahawa negara sedang gagal. Pihak tersebut sekadar menangguk di air keruh sekaligus menjelaskan sikap mereka sendiri yang sebenarnya telah gagal memimpin negara walaupun diberi peluang memerintah untuk tempoh 22 bulan. Bagaimana mereka dengan yakin bercakap soal kegagalan kerajaan perikatan nasional dalam kerajaan masih bertukus lumus menyinsing lengan dengan segala kudrat membawa negara ini keluar daripada pandemik seperti yang kita lihat pada hari ini. Sebenarnya pihak yang sama juga pernah mendakwa negara diambang kebengkrapan satu ketika dulu dahulu dengan dakwaan hutang negara sudah mencecah lebih RM1 trilion seterusnya ia dicanang ke seluruh dunia namun apabila perikatan nasional memerintah naratif itu tidak timbul meskipun kerajaan berdepan dengan situasi pandemik Covid-19 yang bukan sahaja menghimpit sistem kesihatan global dan negara malah juga memberi kesan langsung terhadap ekonomi negara bahkan dalam masa setahun lebih ini rakyat terus dibantu dengan lapan pakej survival bermula dengan pakej prihatin, prihatin PKS tambahan, penjana, kita prihatin, permai, pemerkasa dan pemulih. Pakej bantuan ini keseluruhannya bernilai RM305 bilion atau 22.7% daripada KDNK ditambah lagi dengan belanjawan 2021 yang mengetengahkan pengembangan belanjawan fiskal bernilai RM322.5 bilion. Sedangkan rakyat terutamanya orang Islam tidak lagi dalam suasana kebimbangan aset-aset berkepentingan mereka berisiko dijual bagi menampung kekurangan dalam masalah keuangan ini. Malah bantuan tunai diteruskan kepada rakyat melalui BPN, BPR dan BKK BKC yang terkini. Malah ia juga menjadi sejarah apabila kerajaan juga mula melihat survival bantuan tunai kepada golongan M40 yang berhadapan dengan pandemik. Ini termasuklah bantuan kepada golongan PKS yang menjadi tunjang sektor ekonomi negara. Golongan rentan program subsidi upah moratorium pengeluaran KSP dan sebagainya terlalu banyak untuk saya senaraikan tapi itulah lambang keprihatinan kerajaan yang wajar diteruskan pada masa endemik kelak kesimpulannya kerajaan PN adalah merupakan kerajaan yang berjaya bukannya kerajaan yang gagal seperti mana yang ditohmahkan kalau gagal pun adalah gagal untuk mengatasi persepsi-persepsi yang dicipta oleh pihak pembangkang pada masa itu yang termakan oleh rakyat terbanyak terutamanya anak-anak muda. Tuan yang dipertua meneruskan ucapan ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertua Agong dalam titahnya menyentuh mengenai keseimbangan wilayah, keseimbangan pembangunan antara wilayah. Saya sering kali menegaskan bahawa antara teras utama yang perlu diberikan perhatian oleh kerajaan adalah mengurangkan kesenjangan pembangunan antara wilayah-wilayah di seluruh negara khususnya yang melibatkan negeri-negeri yang miskin seperti Sabah, Sarawak dan sudah tentulah Kelantan. Bahkan ia telah menjadi teras dalam mana-mana rancangan Malaysia termasuklah ketika kerajaan lalu membentangkan kajian separuh penggal RMK11 pada 2018 namun masih gagal mengurangkan gap tersebut. Malah soal ketidakseimbangan pembangunan ini juga telah dijadikan perhatian utama dalam wawasan kemakmuran bersama 2030 dengan rancangan Malaysia ke-12 ke akan menjadi lonjakan awal terhadapnya. Semalam kita telah mendengar ucapan perbahasan daripada yang berhormat Pasir Mas yang menyenaraikan projek-projek yang diperlukan oleh rakyat Kelantan namun masih belum dijayakan walaupun telah beberapa kali dibentangkan di, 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 di Parlimen dan diluluskan. Saya tidak berhasrat untuk mengulanginya di sini. Namun di sini, saya ingin membacakan dua tajuk berita yang viral yang sangat menyayatkan hati yang menimpa rakyat di Tumpat Kelantan. Yang pertama mengenai penduduk Teluk Renjuna Tumpat yang terputus bekalan makanan 3 hari. Berita ini keluar pada 9 Januari 2021 yang menjadi viral yang cukup kuat di mana lebih 2000 penduduk di perkampungan pulau di Mukim Teluk Renjuna di sini berharap mendapat perhatian banyak pihak selepas hampir tiga hari terputus bekalan makanan susulan gelombang ketiga banjir melanda Kelantan ketika itu. Rata-rata penduduk mendakwa mereka terputus hubungan dengan dunia luar. Berikutan arus sungai di setiap perkampungan pulau itu mengalir deras sejak Rabu lalu dengan paras air melebihi 10 meter. Dan berita ini mendapat sambutan yang cukup kuat daripada netizen dan sudah tentulah kecamannya di dihalakan kepada pemimpin-pemimpin tempatan termasuklah saya selaku ahli parlimen tumpat. Dan berita yang seterusnya yang juga turut menyayat hati apabila dinyatakan oleh frontliners iaitu dengan tajuk cabaran bawa jenazah COVID-19 di kampung atas pulau pengalaman berjalan kaki sejauh hampir 600 meter dengan keadaan lencun dengan peluh disebabkan memakai suit pakaian perlindungan khas PPE untuk mengambil jenazah mangsa COVID-19 menjadi pengalaman yang sukar untuk dilupakan. Tidak cukup dengan itu, bot yang digunakan untuk membawa jenazah warga emas yang meninggal dunia di rumahnya di Teluk Renjuna pagi semalam juga terlekat kerana air sungai surut menyebabkan pasukan petugas beramai-ramai menolak supaya bot kembali dapat dikemudi. Ini adalah merupakan dua kisah yang berlaku di satu tempat kepulauan ditumpah. Ini bukan bahagian pendalaman Sabah dan Sarawak. Ia hanyalah di seberang sungai daripada Kota Baru. Saya selaku ahli parlimen tempat telah beberapa kali dan telah pun berjumpa dengan Menteri Keuangan, telah pun sampaikan hasrat ini kepada Perdana Menteri, kepada Menteri Pembangunan Luar Bandar dan sebagainya untuk rakyat ini diberi kemudahan terutamanya jambatan yang menghubungkan mereka di antara kepulauan itu dengan tanah besar sama ada di Tumpat ataupun di, di, di Kota Baru bagi memudahkan urusan mereka. Berita yang viral ini adalah di antara beberapa beberapa peristiwa yang menyayakkan hati yang diberi perhatian oleh netizen sedangkan masalah yang dihadapi oleh penduduk di sini adalah merupakan masalah yang dihadapi mereka secara harian baik yang menghadapi masalah kecemasan masalah pelajar-pelajar yang tidak dapat menghadiri peperiksaan kerana air cetek masalahnya tidak dapat merentasi sungai kerana airnya pasang dan sebagainya. Ini adalah merupakan masalah harian yang berlaku di tumpat bukannya di kawasan pendalaman Sabah dan Sarawak. Dan saya mengharapkan diberi perhatian oleh kerajaan hari ini. Seterusnya, Tuan yang dipertua saya ingin bangkitkan di mana Kerajaan sebelum ini telah meluluskan, ini disebut oleh Pasir Mas semalam, cuma saya bagi uh, detailnya. Projek pembangunan lembangan Sungai Bersepadu, Sungai Golok, Fasa 1 yang melibatkan jajaran Tumpak dan Pasir Mas. Semalam Pasir Mas sebut dia akan banjir. Yang terakhir banjir ini akan terkumpul ataupun terhenti di Tumpak. Yang telah bermula pada 23 April 2018 dan dijangka siap pada tahun hadapan. Soalan saya, berapa peratuskah projek ini telah pun siap dan jangkaan ia akan dapat disiapkan selepas negara mengalami pandemik? Adakah kerajaan juga akan meneruskan projek ini pada masa uh, uh, pada fasa kedua dan ketiga yang melibatkan jajaran-jajaran lain? Oleh itu saya mohon kerajaan untuk memberikan tumpuan terhadap aspek keseimbangan pembangunan antara wilayah ini. Tuan Yang Dipertua, yang ke bawah duli yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda. Tak okay, saya nak habiskan ayat ni, uh, menyentuh mengenai kawalan sempadan negara. Dan tumpat adalah merupakan wilayah ataupun daerah uh, sempadan negara dengan Thailand. Sehubungan dengan itu, saya meminta kerajaan supaya memberikan perhatian kerana sesungguhnya kegagalan mengawal sempadan ini bukan saja menatijahkan masalah yang berlaku di kawasan sempadan itu tetapi di juga kawasan-kawasan lain dalam negara jadi dari segi infrastrukturnya dari segi personelnya dari segi peralatannya mestilah mencukupi untuk uh, memastikan bahawa keselamatan negara uh, sempadan negara dapat dikawal sebaiknya Tuan yang dipertua, ada banyak lagi yang nak saya sebut. Cuma saya nak sudahi dengan pantun. Saya nak jawab pantun Duli Yang Maha Seri Paduka Baginda yang dipertua agung dengan menggunakan pembayang daripada Seri Paduka sendiri. Dari segamat ke kota tinggi, ni orang Johor ni, hajat mulanya ke Kuala Pahang. Hebat tuanku gigih berbakti, rakyat jelata bertambahlah sayang. Kalau memandang langit yang tinggi, jangan lupa rumput di bawah. Patikan bekerja sepenuh hati tanpa mengenal penat dan lelah. Rempah halia digaul diuli, buat ramuan nasi kebuli. Sumpah setia ketaatan diberi kehadapan tuanku, patik berjanji. Selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia. Saya mohon menyokong tumpat. Terima kasih Yang Berhormat. Nasib yang memak tak baca pantun dalam bahasa orang Kelate ni saya tak faham. Sekarang tak saya jemput. Tuan Speaker. Sekarang